Waalaikumsalam. Hari ni mak banyak tempahan ni. Mak, abang main bola dulu, mak. Baik-baik. Tunggu, tunggu. Okey. Eh, abang. Jom, jom. Izzah, salah tu buat betul-betul. Tapi ni bosanlah, mak. Kalau nak buat, biar betul-betul. Teliti. Warna dia pun tak menarik. Kan lagi cantik kalau warna-warna ni. Alamak, adik kau dah bangun dah. Mak, kita pergi sana dulu, mak. Baik-baik jaga adik tu. Okey, mak. Rani? Rani? Eh, Aisyah. Eh, apa khabar, Rani? Khabar baik. Terima kasihlah selalu tempangan kami. Ya. Kenapa, Rani? Maafkan saya, Rani. Maafkan saya, salah saya, Rani. Tangan pegang cepat. Okey. Okey. Okey, garu pelan-pelan eh. Okey. Nah, minta tepung. Okey. Okey. Ma? Hai, Mima. Namanya kueh Aisyah.